dia macam lipas kudung. Dia boleh lepaskan diri dalam tight-tight gaps. Punya scoring ability pakai header, kaki kiri kanan, tu tak boleh nak deny. Memang menyerupai Ronaldinho. Orang lain depend pada dia untuk dia bawa team tu. Sekarang striker yang boleh perform dekat club level sama macam dekat international level.